Jika seorang wanita musafir dan niat jamak takhir lepas isyak mari haid dan tidak sempat solat, kena qada ke maghrib dan isyak itu. Niat jamak takhir lepas isyak mari haid dan tidak sempat solat. Dia nak semayang maghrib dalam waktu isyak. Nampak? Neh. Lepas tu dalam waktu isyak tak ada nak semayang haid. Jawabnya bila kering kena qada isyak dengan maghrib.